Hai, saya Aki dari Rindok TV PSSS Kepas Sederhana Guru Terengganu. Jom kita saksikan raja hari pertama persekolahan. Saya selaku wakil daripada unit sekolah rendah untuk sekolah kebangsaan Pasir ini untuk permulaan tahun 2019 ini, saya yakin dan saya percaya sekolah Pasir boleh pergi lebih jauh lagi untuk mencapai kejayaan-kejayaan seperti mana yang disarankan, diharapkan oleh pendidikan negeri. Saya melaporkan untuk Awani Junior, Astro Awani, berita segenap BMSC. Bye!